Pengusaha Dr. Muhammad Salih Rahmat, Presiden Persatuan Penulis Nasional Malaysia, datuk-datuk, datin-datin, tetamu-tetamu jemputan, rakan-rakan media, barisan penulis yang hadir, tuan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang ke majlis pelancaran 10 buku penulis Pantai Timur terbitan Institut Terjemahan dan Buku Malaysia dan Persatuan Penulis Nasional Malaysia. Pertamanya, marilah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul pada petang ini. Saya bagi pihak Institut Terjemahan dan Buku Malaysia mengucapkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada Yang Berhormat dan juga ke semua hadirin yang dapat menghadirkan diri pada petang ini. Tidak lengkap majlis sekiranya tiada yang berbicara. Sebagai pendiri majlis pelancaran ini, marilah kita sama-sama mendengarkan baik-baik indah deklamasi puisi oleh saudara Nazri Hussein ataupun nama benarnya Husna Nazri dan juga Nik Nazri Muhammad Arif atau nama benarnya Tuan Sudana. Dijemput saudara Nazri Hussein untuk mendeklamasikan puisi beliau. Nazri, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan mendeklamasikan sebuah sajak yang jadi daripada kumpulan puisi saya yang biografi kecil Khalidah di Gaza. Di bawah pohon zaitun itu jasad kudusmu terbuju Khalidah. Di ratap percikan peluru sang singa seteru. Dalam tragis penyembelihan anak-anak pelarian pinggir Gaza yang lara pada suatu dini, sedetik sebelum fajar senja tenggelam menyerbuki malam, malam yang bertamu sungkawa. Dipecahi lolong dan tangis sendu sebuah drama pilu. Suara riangmu tidak lagi kedengaran Khalidah saat merengek ceria di bangku ayah bonda tercinta. Dunia kerdimu tidak sempat diasah menjadi pejuang intifada. Kala dijemput Tuhan dalam mentah usia, di tengah gelora haiwan pemangsa bengis bernama serigala Zionis, si laknat yang tidak pernah kena belah dan rintik, anak-anak terdera dan ibu-ibu uzur menderita. Di bawah pohon tamar itulah jasad bersihmu bersemadi Khalidah, di pusara yang tidak sempat bernama, dalam hujan sendu diiring laun gema intifada. Setitis darahmu yang tumpah adalah sezulmat dendam yang tidak terpadam walau 1000 zaman, demi membebaskan Aqsa yang kudus menjadi tuntutan jihad berkaca mulus. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya dijemput pula saudara Nik Azri Muhammad Arif untuk mendeklamasikan puisi beliau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sastra. Pada petang ini saya mengambil kesempatan untuk membaca dua sajak. Yang pertama yang bertajuk Engkau si Tukang Berita. Pagi tidak bermata di tangan tukang-tukang berita, tetapi berlidah. Tersadai di dalamnya peristiwa dan hujah, termasuk peluru sesat, mengejutkan si jalak yang mengiring pokok pertama untuk pembaca-pembacanya. Bersama lidah pengarang sebagai sarapan, manis di kerongkong, kemudian tergelimpang kaku di usus. Warta-warta semakin membesar ketika tengah hari menggulung perasaan, sesekali menendang akal apabila ada orang menatap dan tiba-tiba mempersendakannya. Sekali lagi tukang-tukang berita akan menyambung sendi sebab kerongga akibat, kerana peristiwa-peristiwa kian mengecil. Sewaktu malam berkembung dengan kisah-kisah, dengan cerita-cerita, dengan riwayat-riwayat. Dan dini hari pun tiba, ketika peristiwa-peristiwa enak berdengkur,
tukang berita menuju perlahan lalu menangkapnya. Engkaukah itu? Dan sajak yang kedua saya ingin bacakan, sajak yang bertajuk Besut. Saya dedikasikan kepada daerah kelahiran saya yang menampung banyak ilham. Besut. Namamu ada di mana-mana, di dasar sukma, di ruang cinta, di atas jemala, di laman pujangga. Buana yang permai, ombak dan pantai, tanah yang landai, deretan peru melambai. Sering membuka kotak-kotak ilham dan menyatukan tingkah penyair di teluk kemanusiaan, berjurang antara tanjung peradaban yang mengalir sejahtera di sisi Dian Darul Iman kekal menyala. Di sinilah kutafsirkan mimpi pejuang, belajar menjadi pembidik kejahilan. Cukuplah aku menjadi sebentuk nilam dan menggenggam pesona alam. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengajar penulis yang berhormat Taib, Guru Sejarah Bahasa Pelajaran Pendidikan Tinggi, Inovasi dan Tugas Staf Negeri Terengganu. Panjang namanya sekarang, 2 kementerian yang digabungkan, yang berusaha memakai dengan Dewan dengan urusan IDBM. Ketua satu Satuan Penulis Zon Timur atau Pantai Timur yang hadir, terima kasih. Penulis-penulis Pantai Timur, istilah yang geografikal sifatnya, dan peserta hadirin yang sudi memeriahkan majelis kita pada petang ini. Saya bagi pihak Persatuan Penulis Nasional Malaysia terutamanya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga atas kesudian yang berhormat hadir ke majelis yang sangat penting dalam perkembangan ilmu, sastra dan sebenarnya melibatkan maruah bangsa kita. Kesudian ini memperlihatkan keprihatinan seorang pemimpin politik untuk memberikan manfaat yang lebih luas kepada rakyatnya. Tanpa perhatian daripada pemimpin politik, saya fikir gerakan sastra ataupun pesuratan yang dalam skala dunia kapitalisme ini barangkali sukar untuk kita lihat cahayanya. Kita berharap kerjasama dan perhatian ini tidak berhenti setakat ini sahaja, akan diteruskan dalam bentuk yang lebih konkret. Terutamanya sukalah saya memberikan show ataupun permintaan, bukan show lah permintaannya, rakyat kecil ini kena meminta supaya kebajikan itu diterima oleh para penulis negeri Terengganu khususnya ataupun Pantai Timur, 3 negeri yang kita gabungkan, Kelantan, Terengganu dan Pantai Timur, sesuai dengan portfolio yang dipegang oleh Yang Berhormat. Kalau boleh ya. Satu perkara yang saya mohon ialah mencari jalan bagaimana dapat membeli buku-buku penulis Pantai Timur untuk diedarkan semula ke seluruh perpustakaan ataupun ke mana-mana agensi kerajaan negeri khususnya. Dengan itu rakyat Pantai Timur atau rakyat negeri Terengganu dapat melihat bahawa negeri mereka mempunyai pujangga yang ada ilmunya yang dapat menjadi pasak kepada ketinggian tamadun bangsanya. Tanpa buku, saya fikir ketekanan dan kelestarian ilmu, pemikiran, akal budi bangsa itu tak akan dapat kita lanjutkan dari generasi ke generasi. Kita berharap bahawa orang yang berilmu akan melihat perkara ini, dan saya fikir Yang Berhormat orang yang berilmu tentu sahaja berdasarkan latar belakang kerjayanya, kisah-kisah hidupnya semasa menuntut di Universiti Melaya. Semalam kami berbual, banyak sekali sejarahnya yang sangat menguja saya untuk berdamping terus dengan beliau, bukan untuk meminta apa-apa, tetapi untuk kebajikan rakyat penulis Terengganu. Saya fikir ini tidaklah merupakan permintaan yang keterlaluan. Dan yang kedua, pena persatuan yang bersifat nasional. Jadi penglibatan ataupun
Aktiviti pena boleh melebar ke seluruh negara berbanding dengan kesatuan penulis yang lain yang bersifat kenegerian. Oleh itu saya fikir kalau ada kesudian pihak di sini untuk menerima kehadiran pena dalam rangka kita menjalin kerjasama memartabatkan persuratan, maka pena bersedia untuk melaksanakannya. Kalau ada kerjasama daripada pihak kerajaan negeri, kita boleh rancang satu gerak kerja yang lebih terancang untuk menjadikan dunia sastra di Terengganu ini khususnya merupakan dunia yang dihormati. Dan saya berharap ini boleh dilaksanakan oleh pihak-pihak yang berkenaan di negeri Terengganu. Sama ada penulisnya sendiri, kita ada penulis muda yang berpotensi, penulis veteran yang banyak pengalamannya. Kita ada sini Nur Hisham Mustafa, ada Dharma Muhammad, ada SM Tuan SM Nur dan sebagainya. Sinergi itu penting untuk digerakkan. Tidak boleh lagi kita bergerak dalam satu gerakan yang kecil, tetapi kerjasama berbagai pihak mesti kita lakukan segera. Dan seterusnya saya ucapkan terima kasih kepada semua hadirin yang sudi berhadir pada petang ini. Dan terima kasih kepada pihak ITBM juga kerana membawa pena bersama-sama dalam gerak kerja yang sangat besar ini. Kerana ini merupakan bengkel yang memasuki musim kedua. Dan musim pertama telah kami lakukan pada tahun lepas di 6 zon. Maka ini merupakan zon yang pertama bagi musim yang kedua. Terengganu atau Pantai Timur kita pilih sebagai zon yang pertama, merupakan suatu, kata orang, pembuka sejarah pada tahun 2013. Selepas ini 5 zon lagi insya-Allah akan kami kunjungi. Dan ini oleh itu kata orang sebagai pembuka majlis, tentulah bengkel ini perlu dicatat sebagai sejarah yang penting dalam dunia persuratan di Terengganu. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat Tuan Menteri Terkait, Kesihatan Kuasa Pelajaran, Pengajian Tinggi, Inovasi dan Kuasa Asas Negeri Terengganu, yang berbahagia Muhammad Saleh Ahmad, Presiden Persatuan Penulis Nasional Malaysia, PENA, sastrawan-sastrawan, hadirin hadirat rakan-rakan media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah kurnia dan keizinannya kita dapat bertemu pada petang ini. Dan juga izinkan saya mewakili Sdn Malaysia mengucapkan juga terima kasih kepada YB, anak Sdn YB untuk hadir di petang ini dan juga sudi bertemu dengan kami semalam di sini. Sepatutnya kami berkunjung ke pejabat YB, tapi YB kata tak apa, dia akan datang ke sini. Satu penghormatan kepada kami. Tahniah YB menang pilihan raya dan terus dilantik jadi Exco Kerajaan Negeri, dan kita harap akan banyak manfaat yang akan dapat diberikan kepada rakyat Terengganu. Dan juga terima kasih saya kepada semua hadirin hadirat yang hadir, sastrawan-sastrawan, juga penulis muda yang hadir bengkel pada hari ini. Terima kasih kerana sudi menjadi sebahagian dari warga Malaysia yang kuat iltizamnya untuk memartabatkan sastra negara. Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, sebenarnya bengkel yang kita adakan ini adalah lanjutan kepada bengkel pertama yang kita buat tahun lalu. Selepas nama ITNM bertukar daripada ITNM kepada ITBM yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sewaktu Majlis Makan Malam PENA yang ke-50 tahun, kita telah mengorak langkah dengan mengadakan pertama bengkel penerbitan ITBM PENA yang kita adakan di seluruh Malaysia, 6 zon tahun lepas. Kita memanggil semua penulis, dan tahun ini kita ubah sedikit. Kita panggil yang pertama tak datang bengkel tahun lepas, yang kedua untuk yang muda. Muda ni kita anggap 45 tahun ke bawah muda, untuk beri ruang kepada mereka untuk berfungsi pandangan. Sebab kita merasakan dengan ada bengkel ini, kita akan beri ruang kepada penulis-penulis yang mungkin kurang kesempatan untuk sama-sama berada dalam mempelajari, berbincang tentang hal-hal kesusastraan. Dan seperti yang disebut oleh Dr. Saleh,
ini adalah bingkai yang pertama untuk musim kedua. Kita akan dapat meneruskan walaupun sebenarnya apa yang kita rasakan daripada bingkai pertama itu di ITBM dan PENA kita telah menerima banyak manuskrip untuk kita terbitkan. Tapi seperti yang dimaklumi, banyak manuskrip tak semua boleh kita terbitkan. Ada yang kita rasakan perlu diperbaiki, ada yang kita terbitkan, ada juga yang kita tolak. Dan untuk perkara semua juga, kita juga membuat ketetapan bahawa untuk seorang penulis kita akan terbitkan mulai tahun ini 3 buku mereka untuk tempoh 2 tahun. Sebab kita nak beri ruang kepada ramai penulis yang lain juga. Tapi selepas itu kita akan lihat bagaimana sebab kerja penerbitan ini bukan soal keuangan saja yang diperlukan, tapi kepakaran editorial semua itu penting. Dan kita ingin memastikan buku yang kita terbitkan akan diterbitkan dengan kualiti yang baik. Tapi alhamdulillah sejak ini lebih kurang setahun setengah kita telah terbitkan 142 karya asli. Saya fikir ini dengan staf editor yang tak sampai 8 orang, tapi apa yang mereka lakukan adalah satu perkara yang baik. Dan juga kita merasakan sambutan yang diberikan oleh penulis juga sangat baik. Hadirin hadirat yang saya muliakan, hari ini kita merasa agak istimewa kerana kita meraihkan 10 penulis yang bukunya kita akan lancarkan. Semua penulis Pantai Timur. Mungkin ada penulis yang tertinggal, tapi yang kita pilih adalah 10 yang ada pada kami daripada negeri Pahang, Kelantan dan juga Terengganu. Jadi kita ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada Tuan Suto Umar Bares yang bukunya juga kita akan lancarkan lagi, Encik Ladin Nawawi, Encik Zakaria Arifin, Encik Masli NO, Encik Rahimudin Zahari, Encik Nur Hisam Mustafa, Saudara Tuak Sojana, Saudara Husna Nazri, Encik Hasanuddin Mat Isa dan Encik Dalma Muhammad yang telah bukunya kita pilih untuk kita lancarkan sebentar lagi. Kita mengharapkan buku sastra ini akan mendapat tempat dan juga dalam masa sama kami di ITBM ada memberi sedikit keistimewaan kepada penulis. Sebab kita merasakan rangsangan untuk penjualan buku bukan sekadar tanggungjawab penerbit, tapi juga tanggungjawab penulis. Sebab itu untuk buku ITBM PENA yang kita terbitkan, penulis boleh membeli buku tersebut dengan harga 50% potongan. Maksudnya kalau mereka jual semula, bolehlah. Kita mengharapkan rangsangan ini akan membolehkan penerbitan buku kita lebih menyasar pada seluruh masyarakat. Di samping royalty yang kita berikan kepada penulis adalah sebenarnya kita bayar advance. Maksudnya buku itu jual tak jual, kalau kita cetak 500 atau 1000, kita akan bayar royalty sepenuhnya. Tanggungjawab untuk memasarkan dan tanggungjawab penerbit, dan kita berkongsi dengan penulis. Kita mengharapkan rangsangan ini akan memberikan satu bentuk motivasi kepada penulis. Di samping itu untuk ITBM juga dari sudut hak ciptanya. Kita ada perjanjian dengan penulis dan kita mengikat penulis hanya untuk tempoh 3 tahun. Kalau 3 tahun itu penulis masakan mahu lagi meneruskan dengan ITBM, kita sambung. Kalau penulis masakan nak terbit sendiri, nak cari penerbit lain yang lebih kukuh, kita akan lepaskan. Sebab apa yang kita mahukan adalah buku ini akan dapat diterima oleh masyarakat dan penulis akan merasa puas hati dengan apa yang kita lakukan. Kita harapkan inovasi yang kami lakukan ini akan mendapat perhatian, dan kalau ada apa-apa saja maklum balas yang ingin diberikan oleh penulis, kami di ITBM sentiasa bersedia menerima maklum balas, menerima kritikan. Kalau nak cemooh tu susah sikit lah. Jadi kalau boleh, maklum balas ini akan membuatkan kita lebih baik dan lebih kuat. Jadi kita harapkan sokongan dari penulis akan berterusan dan juga, dan bersama kami ingin mengucapkan terima kasih kepada PENA. Kerana kalau kita ajak buat program semua, dia kata selalu ya, dan kita bergerak bersama-sama insyaAllah. Dan akhir sekali, OIB, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Dr. Badi. Kita harap sokongan ini akan berterusan, dan kami doakan OIB akan terus diberi Allah rahmatan, keberkatan, nikmat kesihatan untuk memperjuangkan agama bangsa dan negara. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bahagia, jemaah yang tenaga dirah pengarusan tersebut
saya bersama oleh National Malaysia. Saya terkejut dengan prestige penulis-penulis yang saya berkisahkan, sebahagian saya kenal, sebahagian saya sama-sama buku pernah tengok, tetapi saya sangat dekati. Ada nama yang saya kenal, orang saya tak kenal. Masa seperti Nur Hasan Mustafa buat beli Kelantan, saya sering dengar ukilannya dalam drama radio. Sewaktu saya belajar, saya suka dengar. Mungkin betul atau tidak orangnya? Betul. Jadi nama itu sangat sering dalam radio. Jadi saya akan buka waktu tertentu, saya akan tunggu untuk dengar nama. Saya juga dengar depannya saya kenal kawan saya, yaitu Muhammad Ismail. Saya tak tahu dia penulis ke komentator. Saya pernah berlakon bersama tajuk Baju Sang Maharaja. Tetapi saya tak habiskan episod drama teater tersebut kerana sebab-sebab tertentu, kesibukan waktu dan sebagainya. Jadi apabila saya ada dalam majlis ini, saya selalu berada dalam kalangan sahabat-sahabat. Rasa cinta saya dalam minggu tak pernah padam daripada sudah remaja sehingga sekarang dah bapa remaja. Namun apa yang jadi persoalan pada saya minat, saya tak faham ialah puisi. Sebab mungkin puisi jauh dari hati saya cukup mengertinya, terutama puisi yang menuntut, yang abstrak. Menyebabkan saya berpusing kembali tak faham maksudnya. Tapi kalau yang biasa, insyaAllah saya boleh menghayati baik demi baik, rimah demi rimah yang cantik. Tapi kalau yang rasa yang agak moden, mungkin mudah-mudah. Tapi yang klasik itu menyebabkan saya memberi fokus yang lebih tinggi untuk memahami setiap perkataan yang dikeluarkan. Kebarang kalian, karena kedangkalan ilmu sastra saya, mungkin saya memerlukan pemahaman dan pertumbuhan yang lebih untuk memahami sastra. Ia tidak membataskan saya untuk menikmati keindahan bahasa yang diutur dan diatur oleh para penulis, untuk saya sama-sama menikmati hidangan ungkapan kata tersebut. Jadi kalau setakat menulis caca-caca berbat, saya kata sorry, saya tak berminat baca sampah. Bukan saya kata tuan-tuan, saya kata kalau nak hasilkan saja benda-benda sedemikian, kalau nak macam saya sebut Nur Hasan Mustafa, barangkali ada peluang untuknya saya menilai novel lepas ini. Tapi kalau tak cukup pun saya kata tak cukup tuan. Tak sama macam tuan boleh buat dulu. Jiwa-jiwanya tinggi. Barangkali masa muda mencuri sastra lebih tinggi. Sebab masa muda ni dia punya kreativiti tinggi, sensitiviti tinggi. Tua ni sejuk. Habis itu sastra pun sejuk. Tak sama hebat memang muda dia. Kalau gemetar kita baca skripnya, gemetar kita dengar drama TV ni, kecintaannya rasa kalau pak cinta betul. Jadi mungkin sekarang dah dulu nak bercinta mana? Dari menulis pun tawar jadi. Harap-harap saya akan baca. Saya dah tengok dah, kalau itu belum habis, mana boleh sempat semalam bagi kat saya. Saya akan baca. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan sekalian, saya dimahamkan terdapat semua yang akan dilancarkan sebentar lagi. Yang kesemuanya merupakan hasil karya anak Terengganu, Kelantan dan Pahal. Dan saya juga mengucapkan terima kasihlah kepada ITVN, Bena, dua tokoh dia yang berada di hadapan saya, masih gagah dan handsome. Dan saya yakin sumbangan dan kerja keras tuan-tuan untuk menjayakan penerbitan tersebut dan menganjurkan acara pada petang ini. Dan saya memahami pelajaran ini bertujuan untuk mengwar-warkan. Sebab kalau kita tak war-warkan, orang tak tahu kita wujud di dunia. Kalau kita semua ada kemian, tahu kemian? Yang baunya kemian. Kita ada berselutup, kita simpan dalam rumah kita. Bau tak bau? Tak bau. Tapi untuk dapat bau kemian sebesar itu, bakar dia hebat-hebat. Hidupkan api besar-besar. Bakar kemian tersebut, biar penuh satu dewan. Biar tak bertahan keluar-keluar. Buka keluar, kemian kejar kita. Tua berhotel, kemian kejar kita. Itulah konsep kalau saya nak. War-warkan berhasilan kita. Cari suku kekuatan dalam novel kita. Highlightkan. Orang akan dengar. Benda kecil je, satu benda je dalam lagu album, 1
satu lagu Suci dan Debu saja yang sedap. Yang lain tak sedap, tapi hanya agak suci. Orang membeli satu album kerana Suci dalam Debu. Akhirnya ini penulis terbaik album terbaik. Begitu juga novel, hal-hal cipta bab ke berapa. Keluar khabar, tolonglah media, kawan-kawan kita juga ni. Agak asyik ngobrol, ini je. Di novel, hal-hal besar-besar ni, kita ambil quotation ni keluar. Biar nampak segar, orang pun beli. Satu bab dia syoknya, bab lain tak syok. Tapi orang beli juga, bukan ambil bab tu, lebih suti buku. Ada wartawan, media mesti tolong, ini adik-adik kita nak manfaat ni, menulis ni. Jadi kalau sama-sama sinar keluar, utusan Malaysia keluar, newsread tangan keluar, apa pula, biar ada nama orang-orang tu ni. Ini keluar, gambar juga. Jari tangan, mana orang kena nol, bisa ada tangan. Wah, mudah ni boleh cerita. Masya Allah. Jadi saya ulang. Saya lah jadi sebab saya tak cari. Ya, mudah-mudahan saya kena percaya dengan membual-bualkan, mengheboh-hebohkan, mengkemiangkan supaya bau penghasilan kita ini wujud kita wujud di dunia, kita masih berfungsi. Mudah-mudahan media boleh main peranan memperbesarkan maklumat-maklumat ini, dan saya kena percaya setiap buku ini dapat disalurkan kepada masyarakat supaya masyarakat sama-sama dapat menghayati nilai-nilai sastra, nilai-nilai estetika dan sastra. Dan kita yakin di bawah penulisan yang penuh dengan klasik dan eksotiknya, sastra ini akan menjadi idaman dan rebutan kepada pembaca. Dengan kehalukan bahasa, dengan hasil-hasil yang diukirkan begitu indah dan lafaz-lafaz yang baik, akan menjadi satu rangsangan generasi muda berbalik kepada pembacaan, bukan sekali ke arah membuka blog-blog sahaja. Akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini menyempurnakan pelancaran sebuah buku penulis Mata Timur terbitan IPBM dan Pena. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang berhormat atas jabatan sebentar tadi dan dimohon kepada yang berhormat untuk terus. Sekarang dimohon kepada yang berhormat untuk mengangkat penutup kotak yang mengandungi 10 buku yang dilancarkan sebagai simbolik kepada penyempurnaan pelancaran buku tersebut. Dengan ini sempurnalah sudah pelancaran 10 buku penulis Pantai Timur, iaitu Merangkai Kisah Merindakan karya Maslihan Group, Bayang Beringin karya Rahimudin Terhari, Pemberani karya Nurhisham Mustafa, Perjalanan Teluki karya Tuah Sudana, Dia dan Nya karya Sudung Umar S, Perjalanan Pulang Secara Seniman karya Ladin Mawi, Trilogi Raja Lawak karya Arifin, Nyanyian Luka karya Husna Nazri, Cebisan Mantraga Akhir karya Hasanuddin Manisar, dan 3 Hujan karya Sarah